Kenapa pula kita mesti dampingi guru ni selalu, ya? Dalam kuliah yang lepas sudah saya terangkan, perlunya kita dampingi itu kerana ada dalam Islam ini apa ilmu yang disampaikan oleh Allah secara limpahan menerusi guru. Jadi kalau tidak ada guru yang kita selalu dampingi, macam mana kita nak dapat limpahan ini? Dalam bahasa Arabnya bil faidhi. Sebab itulah mesti ada guru yang kita selalu dampingi. Limpahan ini tuan-tuan, memang sudah menjadi satu sunnatullah, satu peraturan yang Allah tetapkan. Sebab itulah kita tidak boleh mengelaknya. Kalau kita tak ada guru yang selalu kita dampingi, maknanya kita tak dapat limpahan ilmu ini yang menyampaikan kita ke derajat ihsan. Tadi saya bacakan satu ayat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Maksudnya, kemana pun kamu lihat, kemana pun kamu lemparkan pandangan kamu, kamu akan rasa wujudnya zat Allah yang maha suci, yang maha asa, yang tidak ada sesuatu yang serupa dengannya. Kita melihat sesuatu kejadian Allah. Kejadian Allah ni banyak. Orang alim yang kita jadikan guru itu salah satu kejadian Allah. Sebab itu apabila kita berguru dengan seorang alim seperti yang digambarkan oleh Rasulullah, kita selalu tengok dia, nanti akan terlemparlah apa yang Allah nak lempakan. Kerana menerusi pandangan kita, hubungan kita dengan guru yang selalu, maka itu akan menyegerakan limpahan ilmu ini daripada Allah yang menyampaikan kita ke derajat ihsan. Fa aina ma tuwallu. Kalau kita telitikan cermat-cermat, kemana pun kamu lemparkan pandangan kamu, lemparkan pandangan ni tuan-tuan, tentunya ada dua pandangan pada kita. Pertama dengan pandangan mata kepala, tengok pokok-pokok, tengok apa kejadian. Kedua dengan pandangan hati kita, iaitu apa yang tersirat di dalam kejadian itu sendiri. Betul juga tadi sudah saya sebutkan, ya, seorang alim yang memenuhi syarat-syarat seorang syekh dalam tasawuf seperti yang telah selalu kita dengar, ya. Apabila kita pandang dengan mata kepala, insya-Allah kita boleh ingat Allah. Lebih-lebih lagi apabila kita pandang dengan pandangan hati kita, insya-Allah, ya, kita akan ingat Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah di dalam ilmu tasawuf, khususnya dalam amalan tarekat, ada apa yang dinamakan rabitah syekh. Rabitah syekh artinya kita jadikan guru kita itu selalu kita ingatkan rupa dia. Kita berzikir, kita sembahyang, kita berjalan, kita ingat rupa guru kita. Itu rabitatus syekh namanya, rabitah syekh. Artinya guru kita itu menambat hati kita, menguatkan hati kita untuk ingat Allah Subhanahu wa taala. Rabitah hati. Makna rabitah hati itu ialah guru kita itu yang selalu terbayang di ruangan mata kita, dalam ruang hati kita, akan menyegerakan
akan menyegerakan hati kita itu menerima limpahan ilmu daripada Allah yang menyampaikan kita ke derajat ihsan. Pada satu masa dulu tuan-tuan, sebab saya dah lama ikut tarekat ni, jadi pengalaman pun banyak. Satu masa dulu dalam tahun 80-an, tak salah saya, yang tepatnya pada tahun 88, pada masa itu Pusat Islam, sekarang JAKIM, Pusat Islam mengeluarkan satu kenyataan, buku kecil yang menyebutkan bahawa amalan membayangkan guru ketika berzikir, ketika beribadat adalah haram, tidak pernah disyariatkan dalam Islam. Siapa buat seperti itu samalah juga menyembelih berhala. Supaya tuan-tuan, guru saya cuba memberitahulah, memberi kepahaman pada pihak Pusat Islam pada masa itu. Saya bantu tuan guru saya kumpulkan pandangan 33 orang ulama. Dalam saya terjemahkan, saya petik tagnya dalam bahasa Arab, saya terjemahkan ke bahasa Melayu dan saya beri ulasan. Dan hasil tulisan itu saya fikir ada lebih kurang 40 muka lebih, kita hantarlah pada Pusat Islam, bahagian penyelidikan. Tapi Pusat Islam masih tak mau juga menerima kebenaran itu. Tapi alhamdulillah tuan-tuan, pada tahun 2010, 22 tahun kemudian, kalau saya melalui bawa, saya boleh bacakan. Pada tahun 2010, JAKIM, bahagian yang sama, ustaz yang sama, nama tak perlulah saya sebut, satu buku kecil menyebutkan bahawa amalan Rabithah membayangkan guru itu adalah baik. Rabithah ini menguatkan hati. Ada Rabithah yang wajib, seperti kita sembahyang menghadap Kaabah, ada yang sunat, ada yang harus. InsyaAllah kalau saya ingat, satu masa nanti saya bawa dah tuan-tuan. 22 tahun. Apa sebab tuan-tuan? Penulisnya yang sama, ustaz yang sama. Yang dulu tahun 88 mereka tolak, tahun 2010 mereka orang ini terima. Pasal apa? Kerana membaca buku. Alhamdulillah, buku yang dibaca antaranya ialah Tasawuf dan Tarekat karangan Abu Bakar Aceh, Syekh Abu Bakar Aceh. Memang di dalam buku itu ada, dan memang ustaz ini pun dia kodkan, dia sebutkan bahawa inilah yang disebut oleh Abu Bakar Aceh dalam kitab tasawufnya. Bukan senang tuan-tuan. Sebab itu pada malam ini bila saya sebut macam ni pun mungkin orang ragu-ragu. Apa nak ragu-ragu tuan-tuan? Sahabat-sahabat itu sentiasa terbayang Rasulullah SAW. Menyembah bara ke mereka? Haram ke? Semakin baik. Para sahabat macam Sayyidina Abu Bakar terutamanya, dia pun risau. Kenapa rupa Rasulullah ni tak boleh hilang? Kemana pergi dia nampak aja tuan-tuan. Sampai dia mandi pun nampak, dia buang air pun nampak. Sampai dia takut. Dia tanyalah Rasulullah. Kata Rasulullah, tak apa, memang begitulah, itu baik. Bila Abu Bakar berjauhan dari Rasulullah, tak nampak Rasulullah, terasa gelap hati,
Khandalah begitu juga. Berjauhan dengan Rasulullah gelak hati. Di depan Rasulullah senang je, nampak Rasulullah senang je, tapi berjauhan sudah tidak seperti berdekatan. Saya ulangi lagi sekali, para sahabat merasakan sangat berbeza antara bersama-sama berdepan dengan Rasulullah dengan berjauhan. Sebab itulah sahabat-sahabat gila-gila nak bersama-sama Rasulullah. Jauh lain, dekat lain, dekat bukan main lagi, jauh lain. Yang inilah tuan-tuan, kita kaedah inilah kita sudah lupakan, kaedah Rabithah. Tetapi kita juga diajar dalam ilmu fiqh. Dalam ilmu fiqh kita diajar, tapi kita tak sedar. Ketika kita membaca tahiyat sampai kepada assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, itu kan Rabithah tuan-tuan, sama tu. Assalamu alayka, selamat sejahtera ke atas engkau, ayyuhan nabiyyu, wahai nabi. Ka tu orang kedua, engkau. Kalau hu orang ketiga. Kalau assalamu alaihi, itu salam ke atasnya Rasulullah. Tapi kata assalamu alaika, salam ke atas engkau ya Rasulullah. Rasulullah macam depan kita. Dibantu lagi ayyuhan nabiyyu, tak baris atas, tak boleh ayyuhan nabiyya. Ada beza tuan-tuan, nabiyya, ayyuhan nabiyya dengan ayyuhan nabiyyu. Siapa nak belajar bahasa Arab dia tahulah. Kalau nabiyyu tu dekat-dekat, ayyuhan nabiyyu dekat-dekat macam ni. Ya. Kalau ayyuhan nabiyya, mungkin nabi dekat tepi jalan sana. Ya Rasulullah. Ya Ahmad, ya Fatimah, jauh sikit. Cikgu sini, Fatimah dekat belakang dalam kelas. Ya Fatimah. Kalau Fatimah di depan-depan, ya Fatimah tu. Jadi assalamu alayka itu orang kedua, macam Nabi di depan kita ni. Padahal Rasulullah dah meninggal lebih 1400 tahun. Kuburnya pun di Madinah. Tapi kenapa kita sebut ayyuhan assalamu alayka? Gila ke kita? Nabi tak ada, kenapa engkau sebutkah? Itu menunjukkan tuan-tuan, pada masa kita bagi salam assalamu alayka tu, biar ada berlaku hubungan rohani kita dengan Rasulullah SAW, supaya ada rabithah hati kita dengan Rasulullah SAW. Walaupun Rasulullah sudah meninggal dunia lebih 1400 tahun, kuburnya di Madinah. Bila kita sebut assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, insya-Allah akan memudahkan kita hampir kepada Allah Subhanahu wa taala, memudahkan kita dapat syafaat, memudahkan kita dapat limpahan berbagai rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala.